செல்லாமல் சற்று நம்ம சையடி வாஷினி அனப்பருப்புவாய் பி சர்வனன் சையடரி சகோலா எஸ்டிகேதி காந்தி மெமோரியல் குவலகம் சார் உமோர் சைய துவபலாஸ் தாகுன் Baru baru ini saya telah membaca sebuah buku cerita yang bertajuk Percubaan yang Kuat yang begitu menarik. Saya sangat teruja apabila membaca setiap muka surat tersebut. Bukunya berwarna hijau, putih dan kuning. Buku ini mengandungi 16 muka surat dan diterbitkan oleh Aneka Publication. Buku ini menceritakan kisah dua kuasa alam iaitu matahari dengan angin yang masing-masing menganggap dirinya yang paling berkuasa untuk menentukan siapa di antara mereka yang paling berkuasa. Mereka memilih seorang pengembara yang badannya ditutupi dengan selendang. Pada suatu masa dahulu, matahari dan angin telah berhujat dengan hangat. Setiap apa yang didakwa mestilah kuat daripada yang lain. Sedang angin dan matahari bertengkur seorang pengembara lalu. Angin dan matahari memutuskan untuk mengadakan